A'udzu billahi minasyaitonir rojiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hudihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah wa syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kita dapat bersama-sama lagi Dan pada pagi ini dalam sesi Tadabur Harian. InsyaAllah hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-318. InsyaAllah muka surat 318. Kita akan bersama-sama di surah Toha, Insya InsyaAllah iaitu ayat yang ke-88 sehingga ayat yang ke-98. Ayat 88-98 daripada surah Toha. InsyaAllah muka surat 318 InsyaAllah pada kali ini seperti biasa InsyaAllah kita akan mulakan dengan uh, memohon kepada yang berada bersama dengan kita pada kali ini Untuk memberi feedback suara dan juga gambar Itu yang pertama Yang keduanya insyaAllah kepada sesiapa yang bersama dengan kita dalam siri ini dan sesi ini InsyaAllah tak kira lah sama ada mendengar recording ke, mendengar live sekarang ke uh, Untuk membuka masaf sama-sama insyaAllah jika keadaan bersesuaian lah untuk berbuat demikian moga-moga uh, uh, kita akan dapat manfaat yang cuba-cuba kita berusaha untuk mendapat manfaat yang maksima, insyaAllah maksimal uh, daripada sesi kita pada setiap kali ini jadi insyaAllah uh, pagi ini kita akan bercerita tentang, kita akan baca sebenarnya uh, kita akan baca apa yang diceritakan oleh Allah Taala kepada kita uh, di dalam uh, muka surat ini iaitu tentang kita sekarang telah sampai kepada cerita tentang uh, Samiri uh, Samiri eh Iaitu Samiri ini, ini uh, merupakan, sebagaimana kita ceritakan sebelum daripada ini, Samiri ini adalah dikatakan, dia adalah merupakan salah seorang daripada uh, Bani Israel. Tapi ada yang uh, riwayat yang mengatakan bahawa dia adalah merupakan seorang kibeti, iaitu orang Mesir. Uh, tetapi mengikut uh, Nabi Musa AS, mengikut ajaran Nabi Musa. Tapi ada yang kata juga dia bukan orang Mesir, dia bukan juga Bani Israel, tapi orang lain daripada itu, tapi dia mengikut Nabi Musa. Dan dikatakan bahawa dia adalah seorang munafik lah, dia kata uh, kerana dialah yang mengajar kepada Bani Israel ni selepas daripada ni menyembah anak lembu tu jadi kita sampai cerita sekarang ialah uh, Allah apa ni kita sebutkan bahawa apa yang berlaku uh, Bani Israel ni bila mereka keluar daripada negeri Mesir mereka membawa bersama dengan mereka banyak emas-emas eh. emas tu merupakan perhiasan-perhiasan yang mereka dikatakan mereka pinjam mereka pinjam daripada orang-orang uh, Mesir untuk konon-kononnya lah untuk ada perayaan dan sebagainya jadi tiba-tiba mereka pun keluar pada pagi itu membawa semua sekali jadi Nabi Musa memberitahu kepada mereka bahawa harta-harta ini bukan hak mereka jadi sepatutnya mengikut ajaran lah pada masa itu takkan mereka nak kembali kan tapi jadi mereka akan dibakar harta itu akan dibakar eh sepatutnya lah kan eh ha, tetapi apa yang dibuat oleh ajar oleh Samiri ni ketika Nabi Musa ketiada-ketiada ke, sekarang Nabi Musa ni telah pergi iaitu pergi ke Bukit Tur Sinai ataupun Jab Jabal Tul lah, bagaimana yang disebutkan dalam Al-Quran ini jadi Nabi Musa pergi seorang saja jadi dia tinggalkan kaum Bani Israel itu di satu tempat lah di bawah bukit itu ha, jadi pada masa inilah ha, ini Samiri ini buat perangai Ha, apa yang dikatakan oleh Samiri kita akan baca insyaAllah kan. Jadi apa yang dilakukan oleh Samiri kita akan baca dalam ayat yang ke-88 pada hari ini. A'udzubillahimina syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'akhraja lahum ajlan jasadan lahu khuar. Faqalu haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya Subtakallah naazim. Tu ayat yang saya bacalah pada pagi ni uh, sebagai mukadimah kita pada pagi ni. Kita akan tengok maksudnya daripada uh, ayat ni ialah iaitu Bani Israel ni mereka ni mengikut apa yang dibuat oleh kerana diminta oleh Samiri ya, Samiri. Jadi Samiri ni telah mengeluarkan untuk mereka ni aj Ijlan Ijlan tu anak lembu eh, patung anak lembu, jasadan yang berbentuk ada yang kata bentuk tu taklah macam anak lembu sangat tapi seolah-olah macam anak lembu ha, kemudian jadi jelan tu ialah uh, anak lembu anak lembu yang berjasad yang seketul maknanya kan ha, jadi dikeluarkan daripada mana dikeluarkan daripada tempat pembakaran tu jadi setelah dicampurkan emas tu banyak-banyak campur kat situ kemudian dikeluarkan semiri keluarkan daripada situ satu patung anak lembu macam anak lembu jadi lepas tu lahu khuar patung anak lembu tu mengeluarkan suara jadi suara tu macam mana Uh, ada setengah riwayat mengatakan bahawa suara, ahli tafsir kata suara tu ialah kerana dia pandai design tu tu samiri tu menyebabkan angin tu bila masuk tu berbunyi macam bunyi lembu ha uh, tu uh, uh, patung tu lembu tu yeah. tapi ada yang katakan bahawa Allah Subhanahu wa taala telah memang mengizinkan iaitu suara tu memang betul-betul jadi macam lembulah sebab disihirkan oleh disihir oleh uh, Samiri tadi tu tu ada pendapat-pendapat ulama' lah kan eh, jadi bagaimana boleh keluar khuar tu khuar tu suara lembulah kan eh? lalu faqalu haza ila hukum lalu berkata faqalu sini siapa berkata ni faqalu ni iaitu ramai yang berkata iaitu pengikut-pengikut kepada Samiri tu jadi rupanya Samiri ni ada pengikut-pengikut lah ha, iaitu orang-orang yang Uh, mereka ni seolah-olah menjadi oh menjadi ego lah kan pada masa tu kan sebab Nabi Musa dah tak ada jadi mereka bukan dikatakan bilangan mereka ialah 70 orang tapi mereka ni macam power-power lah kan ha, dapat mempengaruhi jadi mereka berkata inilah dia haza ilah hukum inilah Tuhan kamu dia kata patuh anak lembu tu dia kata tu Tuhan kamu wa ilahu Musa dan juga inilah sebenarnya Tuhan Musa fanasia dia kata tapi fanasia maknanya Musa lupa ha, ni ada kata fanasia ni maknanya Musa lupa sebab tu dia kecari dia kecari Tuhan atas bukit kan mana ada dia kata inilah Tuhan dia yang Musa lupa ada pendapat juga mengatakan bahawa yang fanasian ini, ini bukannya Musa. Tapi, fanasian ini ialah merifer kepada Samiri. Iaitu, Samiri dah lupa lah. Lupa ajaran Nabi Musa AS. Tapi, itu pendapat itu pendapat yang kedua lah. Pendapat yang pertama, pendapat yang kuat lagi ialah bahawa mereka mengatakan bahawa Musa yang lupa. Lupa Tuhan tu. Ha, jadi, sebab tu dia pergi cari. Zakat Tuhan ada di sini. Jadi, Allah SWT berkatalah selepas itu. Afala ya رَوْنَا mereka ni, afala yarawna, yarawna ni melihat, kalau ikutnya, tapi maknanya, afala yarawna, alla yarji'u ilaihim qaula Allah Ta'ala berkata lah kepada mereka ni, ni komen daripada Allah lah kita kata kan. Allah Ta'ala berkata kepada mereka, eh mereka ni tak boleh fikir ke? Afala yarawna, mereka ni tak boleh sampai tak boleh berfikir ke? Alla yarji'u ilaihim qaula Lembu tu tak boleh nak balas pun percakapan mereka. Yarji'u tu kembali maknanya lembu tu kalau mereka bercakap apa-apa kepada anak patung tu patung tu boleh cakap apa-apa ke? tak boleh ini Allah Ta'ala nak, sindir kan sebenarnya kan dalam masa yang sama sebab orang Arab Quraish di zaman Nabi pun mereka tu sembah berhala tu berhala tu boleh bercakap ke? jadi berhala tu la yarji'u ilaihim qawla tak boleh membalas pun kata-kata mereka kalau kita bercakap dengan orang kan malah kita cakap dia boleh balas kan cakap telefon cakap apa cakap betul-betul ke ini patung tu macam tu lah senyap dia kan tapi Kenapa? Kemudian Allah Ta'ala kata kali, وَلَا يَمْلِكُ لَهُمْ wala وَلَا Dan patung-patung tu pula tidak memiliki untuk mereka dorron, kemudaratan. Tak boleh memudarat pada apa pun pada mereka. Kemudian, wala نَفْعَ Tak boleh memanfaat apa pun patung tu. Sebab tu lah. Mereka yang buat patung dan menganggap itulah Tuhan. Tu macam orang tu memang tak tak memang tak betul-betul lah kan. Sebab apa? Tak boleh beri apa-apa pun. Sebab itulah kita tak boleh buat patung kan. Allah Ta'ala tu kita memang memang tak boleh digambarkan tak boleh ada apa kan jadi kalau lah katalah sebab ada orang kata bahawa, oh patung ni hanyalah sandaran sama merupakan apa ni uh, orang tengah saja tak ada orang, tengah tak perlu kita direct kepada Allah Subhanahu Wa Taala ha jadi Allah Taala ni dalam ulama-ulama sebutkan kenapa dia letakkan darran dulu kemudian naf biasanya, naf'a biasanya naf'an wala darra disebut sini darran wala naf'a kerana kerana disebut hikmah di sini kerana Biasanya orang ni ni kalau ada benda-benda dia takut kepada mudarat ke mudaratan. Jadi sehingga kadang-kadang dia sembah satu benda tu kenapa? Dia takut kepada benda tu boleh memberi kemudaratan kepada dia. jadi inilah sebab hikmah dengan kenapa disebutkan doron sebelum daripada naf'ah Kemudian ayat yang ke-89, kita tengok lagi. Allah SWT sebutkan ayat yang ke-89 eh. Ha minta maaf ayat yang ke-90. Walaqad qala lahum Harun. Jadi Allah Taala sebut sini walaqad qala Harun. Sebenarnya apa yang mereka buat ni? ada dalam sebagai contoh ni kan di dalam bible ada sebutkan ni dalam bible ni cerita dalam bible dalam eksodieliat ni ada cerita dia kata apa nabi harun ni bersekongkol sekali dengan menyembah anak lembu tu tu jahat kan ha uh, yang dalam bible ni yang yang bible dibuat ni sebenarnya nabi harun alaihi salam memang tak setuju memang bantah apa yang buat oleh yang dibuat oleh samiri dan juga group dia yang kata-kata 70 orang tadi tu jadi Allah Taala nak bersihkan Nabi Harun di sini kan. Sebenarnya Allah Allah cerita sini walaqad qala lahun lalah walaqad qala lahum Harun min qablu. Sebelum daripada tu, maksud sebelum daripada Nabi Musa balik ni kan. Harun telah berkata kepada mereka pun, dah dah kata, dah cakap dah kepada mereka. Apa nak? Ya kaum dia kata. Kata Nabi Harun, "Ya kaum, wahai kaumku, innama futintum bih. Kamu ni dah kena disuba teruk dahsyatlah ni dengan patung ni patung ni telah menipu kamu dah kan kamu telah tertipu dengan patung ni itu amaran yang dibuat oleh Nabi Harun kepada kaum Bani Israel itu sebelum daripada Nabi Musa balik ha, jadi kemudian dia kata kan innama futintum bihi wa inna rabbakumur rahman dan sesungguhnya Tuhan kamu yang sebenarnya ialah rahman bukan patung ni bukan lembu ni kenapalah kamu semua ni jadi oh, Nabi Harun pada masa ni dia menggunakan perkataan ar-rahman dia kata ar-rahman kenapa dia tak kata Allah sini Ha, kenapa dia tak kata sesungguhnya Tuhan kamu adalah Allah? Jadi kata ulama tafsir, dia kata Nabi Harun menggunakan kata Rahman sebab nak ungkit balik betapa sayangnya Allah Subhanahu taala ni kepada kamu. Tengok kan Allah Taala selamatkan kamu daripada Firaun. Allah Taala macam ni, Allah Taala macam ni, Allah Taala macam ni. Allah Taala beri rahmat kepada kamu banyak-banyak. Tiba-tiba kamu sembah anak lembu. Pelik betul lah kamu ni. Itulah yang Allah Subhanahu yang apa ni Nabi Harun ungkitkan kepada mereka ni kenapa kamu ni kan innama futintum bin sesungguhnya kamu dah diteruk lah ni kan kena ditipu oleh oleh ni kan oleh oleh anak lembu oleh samiri dan guru-guru ni kan wa inna rabbakumur rahman tuhan kamu sebenarnya adalah rahman fattabi'uni jadi dia kata kata nabi harun kepada mereka ittabi'un jangan ikut tu ikut aku apa duk ikut samiri tu kenapa boleh ikut samiri tu wa atiu amri kata nabi harun ikut apa yang aku bawa ni Ha, taat dah aku ikut aku dan juga taatlah lah pada aku apa yang aku bawa ni adalah yang benar ni ikut kebenaran mak kenapa kamu ikut uh, as-samiri tu tu Allah Ta'ala cerita Allah Ta'ala dah Allah Ta'ala sebutkan bahawa sebelum ni kita baca kan kalau dia ikut ayat ni kan maknanya sebelum masuk lagi sebelum balik lagi daripada Nabi Musa tu turun lagi sebelum Nabi Musa turun kepada berjumpa dengan Bani Isra'il ni Nabi Harun tu dah dah bantah dah dah lawan dah kan tapi Cuma Nabi Harun ni dia berbeza. Teknik dia berbeza, cara approach dia berbeza dengan Bani Israel ni. Kita akan tengok nanti bahawa Nabi Musa ni dia lain approach dia dengan, Nabi, dengan Bani Israel. Jadi sebab itulah, kita tengok lain. Apabila Nabi Harun ni berkata macam tu kepada mereka ni, apa mereka jawab? Apa mereka jawab? Mereka kata macam ni. Mereka kata, Kalu mereka berkata. Ada lagi kat sini kan? Kalu mereka berkata. Lanna lan broha alaih. Dia kata, Lanna broha. Lanna kita sebut selalu kan lan ni lan nun dia ada lam mim dia ada la dia ada ma semua tu makna kalau ikutnya tidak kan tapi bila sebut lan nun ni maksudnya tidak selama-lamanya makna kami tak akan nabroh jadi lan nabroh gitu eh kan. kalau mereka berjawab bila Nabi Harun ni nasihat-nasihat mereka kata jangan sembah jangan sembah jangan sembah jangan jangan dah ikut ni kan dia kata lan nabroha alaihi akifin kata kami nak selama-lama kami tak akan tinggalkan akifin akifin tu akafah lah berarti akafah eh? ni ertinya ialah apabila kita duduk di satu tempat tu kita putuskan benda lain, kita tak kita nak benda tu saja ha, daripada perkataan inilah datanglah makna perkataan ektikaf kan ektikaf sebagaimana kita sekarang kan ha, 10 Ramadan terakhir ni kita digalakkan supaya ni, kita ni beraktikah di masjid jadi aktikah tu apa iaitu kita duduk berada dalam masjid kita putuskan dengan dunia luar kita kan kita putuskanlah dengan apalah tak tahu bisnes lah dengan apa kan kita putuskan tu tentu sebagaimana yang dibuat oleh Nabi lah dia anjur oleh Nabi kan jadi kalau kita boleh lah kalau kita mampu kita aktikaf kan ha, jadi sebenarnya bukan dalam Ramadan terakhir saja bila-bila masa saja kalau kita masuk dalam masjid sebab tu setengah setengah masjid dia tulis itu kan nawaitul aktikaf nawaitul supaya kita ni jangan lupa kan bila kita masuk dalam masjid tu kita boleh aktikaf dalam rumah kita tak boleh aktikaf Ha, sebab apa? Bila dalam masjid ni kan, lain lah sikit kan? Lain kan? kan? Sebab sana pun lain kan? Ya. Sebab tu lah kita kata kan ada orang, ada orang ni, kalam, ni cakap masjid ni. Cakap, ha, kalau cakap masjid tu cakap serius lah. Maksudnya cakap betul lah. Tak ada cakap tipu-tipu. Ha, jadi, makna je sini ialah kita kata, iaitu uh, bila dalam masjid tu, boleh antikaf. Ha, ulama kata boleh antikaf dalam masjid. Dalam surau, ada khilaf ulama kan? Ha, begitu juga tahiyatul masjid lah. Itu khilaf ulama kan? Tapi dalam masjid pasti. Dalam masjid pasti kita boleh antikah, kita boleh tahiyatul masjid dan sebagainya. Jadi, perkataan etikah ni maksudnya ialah kita tu memutuskan diri dari perlu kita berduduk uh, menghadap kepada Allah SWT apa ni fokus pada ibadah dan sebagainya fokus kepada perkara-perkara yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu SWT dalam ayat ini, ni, jadi mereka ni berkata eh, kepada Nabi Harun bila Nabi Harun tegur mereka mereka kata no, ta, no, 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 dia kata kami nak juga dengan berhala ni ha, dengan anak lembu ni kan lanna berohah alaihi akifin akifin dia kata hatta yarji'a ilayna musa tengok dia kata Uh, tu kita, kami akan duduk ni kami akan duduk juga mengadap kepada anak, anak, lembu ni sampailah ke Nabi, Nabi, Musa tu balik hatta dia kata sehinggalah yarji' ilaina Musa sehingga balik kepada kami Musa jadi kalau ikutlah ni dalam dalam apa ni ulama-ulama tafsir kata pada masa tu apabila mereka nak sembah anak lembu dah ikut Samiri jadi bila Nabi Harun ni nasihatkan mereka mereka ni terpecahlah kepada tiga tiga grup ya pada masa tu ada tiga grup ya iaitu yang pertama sekali grup yang pertama sekali yang ikut ikut Nabi Harun ikut Nabi Harun tak ada masalah yang tu kan ok yang keduanya ada satu grup yang kedua ni ha, yang ni kata dengan ramai iaitu grup yang mana tak kami akan sembah anak lembu ni sehingga tengok nanti apa kata Nabi Musa tunggu Nabi Musa balik Nabi Musa pergi 40 hari kan ha, maknanya dia pergi naik atas bukit tak balik kan 40 hari jadi dalam masa 40 hari macam-macam berlaku jadi mereka ni tetap juga sembah dalam lembu mereka kata kami tengok nanti kalau Musa balik ni apa dia kata kita tengok kita akan ikut dia ada satu lagi ni memang tak nak lah memang syirik terus tak nak lah Musa ke tak Musa ke dah ini Musa lupa ni Ha, ni yang sebagaimana kita baca ayat tadi kan Nabi Musa dah lupa ini Tuhan sebenarnya yang dia cari tu cari tak jumpa ni dia Tuhan dia ha, jadi ada tiga grup eh. yang pertama yang ikut Nabi Harun yang keduanya ialah yang kata kami nak semua nak lembut sehingga Nabi Musa balik dengar dia cakap apa dan yang ketiga ialah yang syirik terus. Jadi itu daripada ayat yang ke-91 kan. Kita baca sekarang ni ayat 92. Ayat 92. Seterusnya kita sampai kat sini kisah sekarang ialah sampai Nabi Musa pun balik. Nabi Musa pun turun nah eh, turun eh Turun daripada uh, Bukit Tur kemudian dia jumpalah Nabi Harun Nabi Musa telah diberikan sebagaimana kita baca sebelum daripada ini kan bahawa Nabi Musa telah diberitahu oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawa ada masalah telah berlaku ni kepada uh, kaum Bani Israel sejak-sejak kamu tinggalkan dia maka ada masalah macam-macam jadi sekarang ni Nabi Musa pun balik turun dia berjumpa dengan Nabi Harun alaihi salam kemudian dia berkata qala ya harun Nabi Musa berkata wahai Harun gitu ma mana'aka iz dallu soalan dia tanya apa yang menghalang kamu menghalang kamu untuk untuk marah mereka halang mereka iz iz ra'aitahum ketika kamu melihat mereka ni sesat memang sesat lah of course sesat kan semua berhala semua lembu kan semua anak lembu patung anak lembu yang daripada emas tu jadi dia tanya apa mana apa, apa yang kamu tak halang ha, jadi tu Nabi Musa mana macam nada tu kan nada tu nak marah lah ni marah kepada Nabi Harun ni kenapa kamu biar orang macam ni kenapa apa kenapa kamu tak halang dia ha, tu ma mana aka izra aitahum dulu ketika kamu melihat ketika kamu melihat mereka ni sesat apa yang kamu tak halang dia Allah <tid> tatabi'ani Ha, Allah tatabi'ani jadi dia kata sini la di sini kata ulama tafsir adalah la za'idah dia panggil za'idah ni maknanya ialah kalau ikutnya makna ni dibuang tapi dia takkit tambah la untuk takkit kan iaitu maksud dia sini ialah kena, kena, ketika kamu wahai harun melihat mereka semua sesat bukan harun sesat sebagaimana kata bible tu tahu ketika kamu lihat mereka sesat kenapa kamu tak halang mereka tu apa yang menghalang kamu daripada menghalang mereka tu ha, gitu kan Allah tatabi'ani Kemudian dia kata, iaitu yang menghalang kamu untuk ikut aku. Ha, kenapa kamu tak tak ikut aku? Dia kata tak ikut aku. Ada kata tak ikut sini ialah maknanya ialah ikut cakap aku. Ada yang kata ialah sepatutnya kamu lari ialah, sepatutnya pergi jumpa aku. Itu satu pendapat kata. Tapi pendapat yang popular mengatakan ialah kenapa tak dengar cakap aku? Kan aku dah pesan dah gini-gini kan? Dah ada dalam ayat yang lain. Nabi Musa telah pesan kepada Nabi Harun jaga mereka ni gini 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 kan jangan mereka ni sesat dan sebagainya kenapa kamu tak dengar cakap aku kemudian afa asaita amri dia kata ada adakah kamu ni asaita amri kamu dah tak dengar cakap suruhan aku maknanya kan ha, suruh, aku suruh-suruh macam ni apa asal amri maknanya kamu kalau ikutnya maksiat lah maksiat tu maknanya melanggar maknanya melanggar perintah aku melanggar arahan aku kata Nabi Musa kepada Nabi Harun jadi sekarang ni ni ayat 94 eh jadi pada ketika inilah Nabi Harun alaihi salam pun menjawab balik kepada Nabi Musa alaihi salam. Dia kata apa? Qala ya umma. Ya umma ini. Qala ya umma ini kata ni kata sini lah kata Nabi Harun alaihi salam kepada Nabi Musa. Ya umma. Dia sebut sini wahai tengok cara tulis ni macam ni. Cara tulis macam ni. Tapi kalau ikutnya ya ibna umma ummi kalau ikutnya iaitu wahai anak mak aku maksudnya anak mak aku maknanya ialah aku kan adik beradik dengan kau ha gitulah tapi kenapa dia sebut mak sini kan kata ulama tafsir kata ialah diungkitkan perkataan mak tu perkataan mak tu sebab nak menunjukkan dekat kita kan adik-beradik apa kata kalau mak mak kita ada pada masa ni ha itu maknanya kita duduk bergaduh macam ni ha, macam tu lah kan seolah-olahnya -osal kan sebab tu dia ungkitkan kata-kata mak tu nama mak dia tak panggil hey Musa kau nak kalau panggil hey Musa kenapa kau buat aku macam ni kenapa kau buat pada aku macam ni kalau sebut nama Musa tu macam nak bergaduh tapi bila sebut nama mak tu mana nak nak sebutkan balik kan kita ni adik beradik Ah ha, gitu kan ya ha, jadi dia kata sini ya bena uqalah kata nabi ar ya bena umma wahai anak mak aku wahai adik beradik aku lah kan la takhuz bil ihyati jangan kamu ambil kamu pegang janggut aku jadi dikatakan pada masa tu bahawa Nabi Musa tu dah pegang lah pegangnya jadi berdasarkan kepada ayat ni kan kita boleh kita boleh faham kan bahawa sebenarnya dia pegang lah dia kata kan dia guna tangan kiri dia pegang janggut Nabi Harun ha ulama-ulama sebut sini bahawa bahawa nabi-nabi tu ada janggut ha gitu kan dan tak boleh cukur janggut ha jadi dia pegang janggut kemudian tu dia pegang pula tu apa tu wala biroksi kepala kepala jadi katanya dia pegang macam tu dia pegang macam tu ha gitu dia, dia pegang rambut ni dia pegang janggut ni oh, macam oh Nabi Musa kan dia pegang dulu, dulu uh, Nabi Harun tu. Nabi Harun kan abang dia. Abang dia kan. Jadi dia pegang macam tu kan. Ha, jadi sebab itulah dia tak sebut sini bahawa dia pegang tapi kata-kata Nabi Harun ni menunjukkan bahawa dia pegang. Allah tak ada cerita kan. Ha, jadi dia pegang maksud dia peganglah dia pegang ni. Dia pegang ni kan. Makna marah tu. Kan? Ha, jadi akhirnya kata Nabi Harun kepada Nabi Musa, "Eh janganlah kamu Musa." Ha gitulah kan. Eh? Wahai anak kita kan adik-beradik kenapa kau pegang aku macam ni pegang janggut aku pegang rambut aku ni kan sampai oh ni macam nak marah sangat kan orang oh, kita kalau kita pegang tak pegang baju ni kenapa kau macam ni ha, ha ha ha, macam tu kan ni kenapa kau macam tu macam tu jadi dia kata aku buat macam ni kata Nabi Harun inni khoshi antakula farraqta bayna bani Israel kemudian walam tarkub kauli sebenarnya aku buat macam ni ada sebab kata Nabi Harun aku buat macam ni lah kerana aku takut aku ni memecahkan di antara Bani Israel apa maksud memecahkan Bani Israel ni ni ha, kata ulama tafsir macam ni dia kata Nabi Harun tak tegur dengan keras mereka ni sebab apa kalau tegur dengan keras akan menyebabkan Bani Israel tu akan berpecah ha, dia tak nak berpecah sebab kalau berpecah ni lah bala dia lagi besar lagi jadi tunggu Nabi, Nabi Harun Nabi Musa balik ha, sebab itulah aku, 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 tak aku tak buat teruk ataupun kata setengah ulama tafsir ni kalau ikutnya sepatutnya dia akan ambil golongan-golongan yang nak bersama dengan dia ni akan pergi kepada Nabi Musa jadi bila aku buat macam ni bermakna aku kepecahkan golongan Bani Israel ni akan ada yang akan ikut aku ada yang akan tinggal situ ha, jadi aku tak nak kau kata nanti kau balik eh, kenapa kau pecahkan ha, kau pecahkan Bani Israel jadi berpecah-pecah bubuk-buk jadi sebab tu aku tak buat dengan keras ha, jadi tu satu alasan dia yang keduanya walam yarkub qawli nanti kan kata pula katakan kenapa aku, aku tak perhatikan betul-betul apa yang kau cakap sebab kan dulu kau cakap dalam ayat yang lain disebut kan bahawa kau kena duduk sini kau gini kau gini kau gini kini, kan nah, jadi nanti kau akan kata aku pula satu kau akan kau akan tuduh aku ni pecahkan Bani Israel yang kedua kau kata aku ni tak dengar cakap kau betul-betul walam tarkub kauli tu ayat 94 ni jadi habis sampai ayat 4 masuklah sekarang ni ok habis habis cerita Nabi Musa dengan Nabi Harun Habis cerita tu, dia dah tanya. Sekarang dia pergi pula kepada Samiri. Samiri ni yang buat ni patuh-patuh ni. Kemudian tanya Samiri. Kola fama khot buka ya Samiri. Kata Nabi Musa. Ni Samiri. Kau ni apa cerita? ah ha, ma khot buka ni macam, macam tu lah kan. Kau ni apa cerita Samiri? Ha, apa? Apa pasal kau ni buat macam ni? Tu katalah. Kola fama khot buka ya Samiri. Kola. Lalu ni jawapan daripada Samiri. Samiri kata. Basar tu bima lam yabsuru bihi aku nampak apa yang banyak orang lain tak nampak apa yang orang lain tak nampak ni kan jadi dia cerita lagi dia kata ni, faqabat tuqab berdatan min asari rasul kata ulama tafsir majoriti ulama tafsir kata iaitu kata dia nampak ni ialah benda yang banyak Israel tak nampak iaitu apa nampak apa nampak Jibril ada kata setengah kata bahawa Jibril ni kan dia datang di tepi pantai pada masa tu kan jadi Jibril ada yang kata tak, Jibril tu naik kuda jadi setiap kali tempat pijak dia tu nampak samiri tu boleh nampak tempat pijak tu ada yang kata tu dia akan jadi dia tumbuh tumbuh rumput ha, jadi oleh kerana tu ke satu pendapat lah kata kan jadi banyak pendapat cerita macam ni macam mana dia kata boleh nampak tu kan ha, jadi akhirnya dia kata bila tengok tempat tapak kaki uh, uh jibril tu dia akan ambil dia akan ambil benda tu ada yang kata jibril pada masa itu menyerupai manusia kan jadi dia ambil tu tapak kaki tu dia simpan tanah tu tanah tempat pijak tu kan jadi kemudian kata Samiri ni Samiri cerita ni kan aku nampak apa yang orang lain tak nampak jadi aku ambil tu Fakobat tu Qabdatan min asari Rasul dari perkesan tinggalan tapak kaki tu Al-Rasul Al-Rasul tu maksud dia ialah uh, Jibril eh, Al-Rasul tu maknanya Jibril jadi uh, ni dia kata Qabdatan min asari Rasul Rasul ni Jibril kemudian tu Fana bazduha lalu aku campakkan aku campakkan masa dia bakar tu bakar emas banyak-banyak tu kan aku campakkan apa yang tanah aku tadi aku aku dapat tu aku simpan tadi tu wa kadzalika sawwalat li nafsi kata uh, samiri ha, macam tu lah dia kata ha, aku rasa macam aku telah macam dia kata wah aku telah tertipu lah dengan diriku sendirilah kan ha, dia macam mengaku sini kan macam bertaubat tapi setengah ulama kata tak dia kata dia bukan bertaubat nak cerita ni ha, aku rasa macam tu lah aku telah ter, terdorong buat macam tu apa kerana ha, aku rasa ha, terpengaruh dengan diriku sendiri dia kata jadi itu satu pendapat lah ada pendapat yang lain sikit ha, yang kata bahawa Al-Rasul ni Nabi Musa AS tapi itu pendapat yang lain lah kita tak cerita dari sini yang kita tuik lah bahawa dia tengok orang lain tak nampak tapi dia nampak orang tak lagi nampak jadi dia ambil tanah tu jadi dia campak dalam uh, mulut uh, lembu tu lembu tu berbunyi jadi macam mana pula kita kata ha, itu nombor suka Allah subhanahu wa ta'ala kadang-kadang Allah Taala nak uji kita kan dengan benda-benda pelik yang berlaku jadi kita kad sekarang pun melakukan. kadang-kadang benda-benda pelik tu berlaku kadang-kadang menyebabkan orang sembah benda-benda pelik pula dia tak tak, dia tak dia tak ingat kuasa Allah subhanahu wa ta'ala seterusnya ialah uh, ayat 97 uh, ayat 97 kita tengok uh, panjang sikit ayat ni jadi dia kata Kolah. lalu berkatalah Nabi Musa kepada Samiri. Apa kata Nabi Musa? Fazhab. Keluar kamu. Maknanya lari kamu. Jangan duduk bersama dengan Bani Israel ini. Fazhab. Keluar kamu. Ha, ini maknanya macam buah negeri lah kata. Kan? Kau jangan berkawan dengan kami semua lagi. Fazhab. Fa'innalaka fil hayati antakula la misas. Kamu dia kata. Fa'innalaka fil hayati. Kamu dalam hidup dunia ni. Hukuman ni hukuman. Daripada Nabi Musa terhadap. Uh, Samiri dia kata antakula la misas iaitu kamu ni bila berjumpa dengan orang kamu nak bagi tahu bahawa la misas la misas tak, tak boleh sentuh eh? Kan. tak boleh sentuh ada yang kata riwayat kata bahawa dia naik penyakit kulit penyakit kulit ni tak boleh disentuh oleh orang jangan sentuh jangan sentuh ada yang kata badan dia ni ada masalah lalu kalau orang pergi sentuh je badan dia, dia akan jadi demam jadi dia akan pesan eh dia akan pesan kepada orang jangan sentuh aku jangan sentuh aku jangan sentuh aku ha, jadi itu balasan dia di atas dunia yang mana Nabi Musa telah kena Nabi Musa telah apa ni dibuat benda macam tu dari Nabi Musa suruh halau dia daripada ni lalu dia terkena fa innalaka fil dalam hidup dunia ni antakula la misas kamu tak boleh disentuh jangan sentuh aku wa innalaka mawaidan dan Allah Taala eh, Allah Taala sebut sini Nabi Musa berkata lagi kepada Samiri ni wa innalaka mawaidan dan bagi kamu ada janji lan lafah yang tidak akan janji yang tidak akan di yang tidak akan tidak ditunaikan akan ditunaikan maksudnya yang tidak akan di, di apa ni tukhlafah ha. yang akan terkena kepada kamu iaitu akhirat akhirat macam ni jadi di dunia kamu kena macam ni kamu kena dibuang negeri kamu kena penyakit macam ni kamu orang tak boleh sentuh kamu akhirnya dikatakan bahawa dia mati seorang-seorang gitu lah, di padang pasir dia tu ha, itu samiri ya cerita dia dan di akhirat dia tak terlepas dia tak terlepas dia akan masuk juga dan neraka kena azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Wanzur ila ilahik kata Nabi Musa kepada Samiri. Lihatlah kepada Tuhan kamu tu allazi zalta alaihi akifa yang kamu tu sembah tu. Tuhan yang maknanya bukan Tuhan betul pun tapi Tuhan yang kamu kata tu Tuhan ha, Jadi Nabi Musa pun kata tu Tuhan kamu ni. Tengok ni, lah, tengok ni, lah, tengok lah, ni. Lah. Wanzur depan-depan ha, dia ni depan-depan Samiri ni apa yang dibuat oleh Nabi Musa Nabi Musa kata lanuharriqan aku akan bakar dia kami akan bakar dia jadi memang Nabi Musa ambil patung tu lalu Nabi Musa buka. Kalau kita katakan macam mana bakar emas kan macam Nabi Musa cetak itu dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala kan. Allah Taala suruh buat macam tu Nabi Musa buat macam tu. Ada yang kata ditukar akan menjadi anak lembu betul-betul lalu disembelih lalu dihancurkan. Ah, ha, jadi ada yang kata emas betul-betul lalu dihancurkan jadi dibakar lanu harriqannah kami akan bakar Tuhan kamu ni yang kamu kata dia Tuhan ni summa lanan dan kemudian kami akan leburkan dia kamu akan jadikan hak, kita kata ha, debu dan kemudian fil yammi kami akan taburkan dalam laut tu maknanya sampai habislah mana langsung-langsung tak ada dah ha, lanan kami hancurkan kami bakar kami hancurkan jadi debu kemudian kami taburkan dalam laut tu fil yammi tu dalam laut ni nasfa dah tak ada lagi kesan ni Ha, jadi itu ayat yang ke-97. Ayat yang ke-98, ayat yang terakhir dalam muka surat ini kita tengok kan innama ilahukum. Jadi dia kata Tuhan Nabi Musa berkata kepada Samiri ni. Hai Samiri, Tuhan kamu ni tak ada. Aku kebak aku semua. Tuhan kamu sebenarnya dia kata innama ilahukum Allah allazi la ilaha illahu. Tuhan sebenarnya ialah Allah, bukan Tuhan tu, bukan lembu tu. Kamu yang mengarut yang tipu Bani Israel itu. Jadi kemudian wasi'a kullasyai'in ilma dia tahu semua benda. Dia tahu semua benda. Wasi'a. Luas ilmu dia semua benda dia tahu. itu Allah Subhanahu Wa Taala nak beritahu kamu Samiri kata Nabi Musa alaihi salam. Jadi tamatlah cerita. Ha, kita kata tamatlah cerita Samiri dengan Nabi Musa tu ringkasan dia kan. Ha, jadi insya-Allah kan setakat itulah saja dan kita pun tamak cerita kan. Kita tengok selepas daripada ni apa lagi cerita? yang Allah tak nak ceritakan insyaAllah kita akan sama-sama tengok dalam muka surat 319 insyaAllah dalam sesi akan datang aku lukaulih azawat astagfirullahalazim wa'alaikum jangan lupa insyaAllah untuk share share link kita ni aa uh, aa uh, sebarkan kepada sahabat-sahabat semua yang lain aa uh, kita semua ada whatsapp group kita ada semua telegram group kita ada apa-apalah media sosial group aa uh, hantar link kita ni insyaAllah supaya munggu-munggu semua orang dapat uh, sedikit daripada apa yang kita ceritakan pada bagian kisah Nabi Musa dan juga Samiri dan juga Nabi Harun selepas daripada mereka ini naik lepas daripada diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada bidang aku lu kali hazaw astagfirullah alazim wa lakum jumpa lagi kita tangguh dengan sama-sama kita membaca surah wal asri bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته